Seorang pemandu lori tidak sempat menerima upah hari pertama bekerja apabila dia ditahan dalam satu operasi penguatkuasaan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hak Ehwal Pengguna Pulau Pinang di Jalan Baru Bukit Mertajam semalam. Ketua Pegawainya A. Mugam kata lelaki itu ditahan selepas dipercayai terlibat dengan satu kegiatan penyeludupan disebar subsidi hasil risikan serta maklumat yang diterima daripada orang awam sebelum ini. Menurut beliau, tangkapan dilakukan kira-kira pukul 3.45 petang ketika lelaki warga tempatan berusia dalam lingkungan 40-an itu baru saja selesai mengisi diesel di dua buah stesen minyak berasingan. Dalam satu serbuan berasingan pada hari sama, pegawai penguatkuasa di stesen minyak Auto City Juru turut menahan seorang lelaki warga emas bersama sebuah kenderaan pacuan empat roda jenis Mitsubishi Triton yang membawa dua tangki simpanan fiber di ubah suai berkapasiti 550 liter dipercayai miliknya sendiri. Pemeriksaan lanjut kemudian menjumpai kira-kira 380 liter diesel dalam kedua-dua tangki simpanan terbabit yang masing-masing berada di bahagian tempat duduk belakang serta tempat mengisi barang di atas kenderaan berkenaan. Justru beliau memberitahu kedua-dua kes tersebut akan disiasat di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961 dengan membawa hukuman penaliti sehingga 1 juta atau penjara selama 3 tahun atau kedua-duanya sekali bagi kesalahan pertama, manakala kesalahan kedua dan seterusnya tidak melebihi 3 juta ringgit atau penjara tidak melebihi 5 tahun. Thank you.